Ada hari-hari di mana bahu terasa lebih berat. Ada malam-malam di mana mata terlalu letih untuk terlelap. Inilah dunia seorang suami, seorang ayah. Sebuah perlumbaan tanpa garisan penamat. Setiap titis peluh adalah janji yang tidak terucap. Setiap hela nafas yang berat adalah doa untuk keluarga. Orang kata ini adalah pengorbanan. Tetapi aku melihatnya berbeza. Keletihan ini, ia adalah mata wang waktu. Ia adalah harga yang dibayar untuk mendengar tawa mereka. Untuk melihat langkah pertama mereka. Untuk menjadi pahlawan dalam dunia kecil mereka. Kerana aku tahu, semua ini hanya sementara. Tangan-tangan kecil yang memegang jariku hari ini, esok akan belajar melepaskan. Suara-suara kecil yang memanggil ayah tanpa henti, suatu hari nanti akan menjadi lebih senyap. Dan sebagai waktu itu, apabila rumah ini kembali sunyi, aku akan tercari-cari semula keletihan ini. Aku akan merindui setiap saat yang pernah membuatku penat. Kerana di dalam setiap keletihan itu, tersimpan memori paling berharga yang akan aku bawa selamanya. Keletihan ini akan berlalu, tetapi cinta ini, ia kekal.